sejahtera dan salam hormat. Yang mahu Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, Yang Berhormat Datuk Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail, isteri Perdana Menteri Malaysia merangkap ahli parlimen Bandar Tun Yang Berhormat Senator Datuk Setia Dr Haji Muhammad Naim bin Haji Mohta, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr Muhammad Ridwan bin Osman, Pengerusi Eksekutif Institut Darul Ehsan. Yang berbahagia, Profesor Dato Dr Wan Ramli Wan Daud, penyelaras kumpulan G70 Profesor Melayu. Yang berbahagia, Profesor Emeritus Dr Syarif bin Muhammad Zain, mantan Presiden Akademi Sains Islam Asasi. Dif-dif kehormat, para-para jemputan, datuk-datuk dan -datuk, datuk -datuk, datin, datin para profesor, para ilmuwan, seluruh warga institusi pengajian tinggi, hadirin dan hadirat sekalian. Selamat datang ke majlis pertemuan yang abah berhormat Perdana Menteri bersama ahli akademik dan warga institusi pengajian tinggi. Kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, pertama-tamanya majlis mengucapkan syukur dan panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini untuk meraihkan majlis pertemuan yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama ahli akademik dan warga institusi pengajian tinggi. Tuan-tuan dan perempuan, sudah pun tersedia jamuan ringan selesai daripada makan malam sebentar tadi. Tuan-tuan dan perempuan dijemput untuk terus menikmati hidangan yang telah disediakan. Hadirin sekalian, seterusnya kita akan mendengar ucapan aluannya yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ridwan bin Osman, Pengurusi Eksekutif Institut Darul Ehsan. Dengan segala hormatnya majlis menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalamu ala mursalin wa ala washabi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hanif selaku pengacara pada malam ini yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia Yang Berhormat Datuk Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail Isteri Perdana Menteri menangkap ahli Parlimen Bandar Tun Razak Yang berhormat Puan Fadlina Sidik Menteri Pendidikan Malaysia Yang berhormat Senator Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim bin Haji Muhtar Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewak Agama Yang berbahagia Prof. Datuk Dr. Wan Ramli Wan Daud Penyaras Kumpulan G17 Profesor Melayu yang berbahagia Prof. Emeritus Datuk Syarid bin Muhammad Zain, mantan Presiden Akademi Islam Sains Islam Asasi, Dato Ismail Yusof, Pengarah Eksekutif Institut Darul Ihsan. Yang berbahagia Prof. Dato Dr. Awang Sarian, Pengerusi Dewan Bahasa dan Pustaka. Dib dia kehormat para jemputan, datuk-datuk, datin-datin, para profesor, para ilmuwan, hadirin-hadirat yang saya hormati bagi pihak Institut Darul Ihsan dan rakan-rakan urus dan bersama yang melibatkan kumpulan G70 Profesor Melayu dan Institut Antarabangsa Pemikiran Islam Triple IT kami ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia ke-10 atas kesudian menerima kunjungan semua hadirin hadirat hari ini yang terdiri daripada ilmuwan dan warga akademik tanah air. Saya dipahamkan selepas Datuk Seri bertemu dengan golongan ulama, golongan cendekiawan merupakan pilihan beliau. Saudara-saudari tuan-tuan puan-puan yang saya hormati. Masih tidak terlewat untuk saya mengucapkan tahniah atas kemenangan Yang Amat Berhormat Datuk Seri dalam PRU ke-15 dan seterusnya lebih mandat serta kepercayaan memegang amanah sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10 pasti kita semua sedia maklum betapa getir dan sukarnya yang amat berhormat Datuk Seri mengemudikan bahtera perjuangan dalam usaha membawa perubahan pada masyarakat melalui gerakan dakwah dan politik dengan jujur, ikhlas dan istiqamah perjuangan yang berdekat-dekat yang tidak mengenal lelah dan penat inilah yang akhirnya membolehkan yang amat berhormat Datuk Seri berada pada kedudukan pada hari ini ini bertep bertepatan dengan ungkapan masyur Sir Winston Churchill Success is not final Failure is not fatal It is the courage to continue that counts Perjuangan Datuk Seri cukup unik kerana ia berlatarkan misi dan visi khusus untuk pencerahan dan pencerdasan rakyat yang mak berhormat Datuk Seri terkenal dengan sikap yang cukup komited terhadap budaya ilmu apabila mempunyai kecekalan budaya membaca dan ketukuhan ketelakcuan yang tinggi budaya membaca beliau terselah sejak dahulu termasuk cukup komited dengan ilmu dan berdampingan dengan tokoh-tokoh ilmuan tersohor seluruh dunia dalam konteks ini saya teringat insan hebat almarhum Profesor Datuk Dr Sirik Fadil yang amat gemar berdiskusi dengan beliau dalam mencari penyelesaian untuk menangani isu umat. Sayangnya pada malam ini almarhum tidak dapat bersama-sama dengan kita. Almarhum Profesor Datuk Sirik Fadil pernah menyebut dalam makalahnya yang bertajuk misi ke kecendekiawanan dalam gerakan reformasi islahi di seminar ilmuan pada tahun 2015 dalam huraiannya beliau menyebut andainya prestasi kepimpinan diukur dari segi kejayaannya sebagai human human transformer and culture builder datuk sri anwar ibrahim tanpa ragu-ragu telah memenuhi kedua-dua kriteria tersebut Justru beliau telah berjaya mengubah sikap dan watak ribuan anak muda Generasinya dan sekaligus membina budaya baru berteraskan ilmu Tidak hanya dalam kalangan warga gerakan yang dipimpinnya Malah merentas ke tengah umat dan rakyat keseluruhannya Terasi penggabungan aktivisme, intellectualism Keagamaan yang beliau pelopori itulah yang kita warisi dan lestarikan hingga ke hari ini. Rakan-rakan seangkatan dapat sama-sama memberikan kesaksian bagaimana eksperimen penting tersebut bermula dengan berteraskan kepahaman terhadap Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi bahan asas program belajar bersama yang dipanggil Usrah. Di atas inilah terbenarnya sebuah tradisi keilmuan berorientasikan gerakan yang memadukan pemikiran haraki kontemporari seperti Al-Banna, Said Qutub, Muhammad Qutub, Amawardi, Muhammad Nasir dengan pemikiran intelektual kelas dunia Al-Ghazali, Ibn Khaldun, Malik bin Nabi, Syed Hussein Al-Atas, Syed Muhammad Naqib Al-Atas, Abu Asal Nadawi, Muhammad Asad, Syed Hussein Nasr dan lain-lain. Malah daerah penjelajahan intelektual generasi tersebut meluas meliputi pemikiran sarjana bukan, bukan Islam seperti Henry Perrin, Gunamirdar, Paulo Freire dan lain-lain bagi yang biasa mendengar ucapan Datuk Seri biasalah dengar nama-nama dalam kesempatan ini ingin saya berkongsi satu perkara yang mungkin boleh dijadikan sebagai iktibar pada malam ini saya juga ingin berkongsi apa yang saya panggil warkah dari penjara iaitu satu warkah sebanyak enam muka surat kertas kajang yang bertulis tangan dari beliau warkah ini sebenarnya saya baca berkali-kali tetapi ternyata sekali belum puas dibaca walaupun telah berkali-kali kerana syarat dengan syur dan pandangan ke keintelektualan -intellectual, ke malahan menariknya nama-nama tokoh besar yang saya sebutkan tadi ada dalam warkah tersebut dalam beliau menasihati saya apabila saya memegang jawatan sebagai Presiden dan Knight Chancellor UNICEF ini termasuklah apabila beliau memulakan suratnya yang mempunyai demikian kertas-kertas berkaitan sukar sekali untuk menerobos tembok penjara Datuk Seri pun tak ingat lagi apa dia tulis masa tetapi entah serapah jawa apa yang digunakan oleh Sri Fadil itu bahasa dia ya kerana misi kecenderungan dan gerakan reformasi islahi jatuh ke tangan saya dua melepasi benteng jeriji besi dan kawalan ketat kawalan ketat isi dan pengolahannya menyentuh benak hati saya bukan kerana rujukan terhadap inisiatif kerja saya tetapi persoalannya adalah paksi kepada harakah wadah ABIM PKPM melalui reformasi dan keadilan tentang budaya membaca beliau turut menukilkan dalam surat tersebut perlu digalakkan pensyarah dan juga mahasiswa menelaah karya-karya utama dunia selain korpus karya agung dalam bahasa Melayu umpamanya apa yang saya sendiri nilai sebagai karya kemanusiaan terulung Shakespeare perlu didesak untuk gairah membaca novel seperti The Leopards karya Tomasi Lependusa balik ini bolehlah tengok google dan cari buku ni ya. yang sukar mendapat persetujuan penerbit semasa hayatnya ataupun Haji Murad karya Leo Tolstoy yang diulas pengkritik sastra Harold Bloom sebagai pencerian terbaik pernah ditulis hadirin yang dihormati izinkan saya menyuruh sedikit perjalanan sejarah sebelum PRU ke-15 sepanjang menjadi ketua pemangkang tidak semua yang ingin mendekati beliau namun organisasi masyarakat khususnya badan dakwah seperti PKPM, ABIM dan Wadah membuka ruang seluas-luasnya bersama Datuk Seri melalui pelbagai seminar dan secara konsisten dalam Muknas, Muktamar Nasional Muktamar Tahunan, Istimewa Haraki dan sebagainya menyemput yang amat hormat Datuk Seri hadir bagi memberi ucapan dan halutuju dalam perjuangan reformasi negara banyak bengkel dan program pembangunan generasi dilaksanakan secara berperasa dan berperingkat membangunkan generasi muda dan mencerahkan masyarakat mencerahkan masyarakat sebelum PRU ke-15 IDEA telah menjalankan kajian dan penyidikan berkaitan pelan raya seperti mood of the nation termasuklah kajian khusus bagi parlimen tambun dari segi keilmuan dan keintelektualan, keintelektualan melalui IDEA, CPPFS dan IIIT telah bersama membantu Yang Amat Berhormat Datuk Seri meluncurkan sebanyak dua kali dalam dua versi bahasa buku yang merupakan gagasan besar Yang Amat Datuk Seri iaitu buku skrip dan madani iaitu satu kupasan dasar dan polisi untuk membangunkan negara madani dalam kerangka visi dan kerangka reformasi saya yakin sebagai besar pergi telah pun memiliki buku ini Kerangka ini merupakan kesenambungan perjuangan panjang yang amat berhormat Tok Seri sejak tahun 1998 yang pernah melancarkan deklarasi permatang PAU. Karya ini adalah karya yang, yang monumental selepas The Asian Renaissance yang pernah yang amat berhormat Datuk Seri terbitkan hadirin yang dihormati serta warga, warga ilmuwan sekalian tugas yang, yang menanti kita amat berat bagi membantu yang amat berhormat Datuk Seri dalam mengemudikan kepimpinan negara oleh itu melalui Institut Darul Ehsan dan G70 saya yakin kita mampu dan berkepolehan untuk berbuat demikian kami ini Datuk Seri umpama pahlawan-pahlawan di Bukit Uhud yang sentiasa setia dan istiqamah dalam perjuangan ini dalam perisau Bukit Uhud walau wujudnya golongan futur ataupun gugur atau golongan yang mengambil kesempatan tetapi ada juga golongan yang sentiasa istiqamah melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam konteks ini seperti kebiasaan saya juga ingin mengungkapkan ungkapan daripada Shakespeare. Nothing can come out of nothing. Kalau bahasa Shakespeare ni, dah tu si fahamlah apa maksudnya tu yang disebut oleh King Lear dalam dialognya dengan putri Cordelia maka pastinya sesuatu tidak berlaku tanpa wujudnya kerja keras dan sumbangan berkesan dalam membantu sesuatu kejayaan idea umpamanya telah menyumbangkan hampir 10 gerak kerja dalam membantu pelan raya yang lalu akhirnya Yang Amat tuan-tuan puan-puan yang dihormati sekali lagi saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Tuk Sri kerana kesudian menyemput kami dan para ilmuwan hadir dalam majlis pada malam ini. Saya mewakili kira-kira mewakili rakan-rakan ilmuwan dan warga akademik yang hadir mempunyai komitmen yang tinggi untuk membantu kepimpinan Datuk Seri untuk membuat perubahan besar kepada negara ini marilah kita sama-sama membantu beliau dan kita mohon yang amat berhormat Datuk Seri membuka ruang seluas-luasnya untuk para ilmuwan, think tank dan para warga akademik untuk membantu. Kita perlukan platform, ruang, peruntukan dan sokongan untuk menjadi penggerak utama dalam misi pencerahan dan pencerdasan rakyat bagi melahirkan warga Malaysia yang berilmu, tinggi nilai dan budayanya namun teras akarnya tidak keluar dari nilai akar sejarah negara dan bangsa rantau ini. Sekian wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ridho bin Osman atas ucapan yang telah disampaikan. Seterusnya, kita akan mendengar ucapannya yang disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Wan Ramli Wan Daud, penyelaras kumpulan G70 Profesor Melayu. Majlis dengan penuh tazimnya menjemput dan mempersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مبرومات داتو سري أنو إبراهيم منتري أبنان منتري ملايسيا يا مبرومات داتو سري وان أزيزة وان إسماعيل Yang berhormat uh, Puan Fazlina Sidik, Menteri Pendidikan, um, Prof. Datuk Muhammad Ridwan, uh, Datuk um, Muhammad Naim, Menteri um, di Jabatan Perdana Menteri Hari Wahal Agama dan Prof. Uh, Emeritus Syahri Muhammad Zain mantan Presiden Akademi Sains Islam Malaysia. Saya sebenarnya Presiden Akademi Sains Islam Malaysia sekarang. Para Profesor, para ilmuwan Muslim dan hadirin sekalian. Saya memanjatkan kesyukuran dan pujian kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnia dan izinnya maka kita dapat hadir di Dewan ini untuk menyambut jemputan Yang Amat Berhormat dan Menteri ke majlis pertemuan Mahabah Yang Amat Berhormat dan Menteri bersama warga akademik dan ilmuwan Islam. Pertama sekali saya bagi pihak G70 ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim dan uh, perkataan harapan kerana uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana telah dilantik Perdana Menteri Malaysia ke-10 dengan dengan perkenan ke bawah diri Seri Paduka Baginda dan Pertuan Agong Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Majlis Raja-Raja Melayu pada 24 November yang lalu. Saya juga mengucapkan tahniah kepada Yang Mak Bormat kerana telah berjaya membuktikan keabsahan pelantikannya sebagai Perdana Menteri dengan undi suara majoriti 2 per 3 ahli Dewan Rakyat di Parlimen kemarin pada 19 November, Disember Saya ingin mengalu-alukan para profesor Melayu yang menganggutai G70 dan mengucapkan terima kasih kerana berani bersama kami untuk menyatakan Uh, sokongan uh, kepada uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, untuk dipilih sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Terima kasih banyak ya kerana keberanian itu. Walaupun uh, telah dikecam oleh beberapa pihak ya. Uh, G70 bersyukur dan manjatkan pujian kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnia dan izinnya jua, maka krisis politik yang melanda Malaysia selepas Pilihan Raya Umum ke-15 telah dapat diselesaikan dengan aman dan teratur mengikut lunas-lunas perlembagaan. Semoga dengan pelantikan yang amat berhormat, Malaysia akan menjadi negara yang sejahtera, aman dan makmur untuk rakyat dan semua kaum dari semua kaum serta negara yang berbilang di persada yang terbilang di persada dunia. Insya-Allah. Kami Profesor Melayu G70 yang hadir pada hari ini telah mengambil inisiatif dan tanggungjawab bersama dengan rakyat seluruhnya untuk memainkan peranan semak dan imbang kepada kerajaan perpaduan Yang diterajui oleh Yang amat berhormat Kami menyambut uh, naratif madani Yang dibawa oleh Yang amat berhormat Dalam buku-buku beliau uh, Script for a better Malaysia Dan membangun Negara madani Yang baru diluncurkan Untuk merubah atau Mereformasi Malaysia Menjadi sebuah negara yang mampan sejahtera berdaya cipta saling menghormati serta bersikap ihsan untuk menangani cabaran pasca normal hari ini. Kami amat teras uh, amat terharu dengan kepedulian dan keprihatinan Yang Amat Berhormat dan Menteri terhadap nasib semua rakyat marhin tanpa mengira keturunan dan agama Melayu, Cina, India dan orang asal asli yang amat terkesan dengan kenaikan kos sara hidup akibat krisis ekonomi, susulan bencana pandemik COVID-19 dan ketirisan akibat rasuah. Tindakan terawal yang amat berhormat yang berani membela nasib petani padi miskin dengan menggalikan sedikit hak mereka daripada sebahagian keuntungan besar yang diraih oleh pengusaha kaya atas penat lelah dan keringat mereka. Tindakan kedua yang berani ialah membatalkan projek tebatan banjir berbilion ringgit yang sudah diluluskan oleh kerajaan sebelumnya kepada syarikat Kroni dan menyemak semula kos projek ECRL bagi menjimatkan kos sehingga 2 bilion ringgit. Kedua-dua tindakan awal ini mengingatkan saya kepada ucapan pertama Saidina Abu Bakar Siddiq sejurus selepas diangkat sebagai Khalifah Rasulullah yang pertama di Saqifah Bani Sa'adah. Ya. Orang yang lemah dalam kalangan kamu adalah kuat di sisiku sehinggalah aku mengembalikan haknya. InsyaAllah. Orang yang kuat dalam kalangan kamu lemah di sisiku sehingga aku mengambil daripadanya hak. InsyaAllah. Ketidakadilan ekonomi ini memerlukan perubahan dasar ekonomi daripada ekonomi kapitalisme neoliberal yang menekankan kepenggunaan dan pertumbuhan semata-mata kepada ekonomi yang lebih mampan penuh kasih sayang, saling menghormati dan berdaya cipta seperti yang diidamkan oleh Yang Amat Berhormat. Kami G70 bersedia menyumbang buah fikiran dan tenaga untuk bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat mereformasi ekonomi negara kepada ekonomi manusiawi yang menerima contohnya tenaga boleh diperbaharui dan menggalakkan perniagaan dan kerjasama untuk kesejahteraan warga dan masyarakat dan bukan hanya kelompok elit dan usaha untuk membangunkan um, ekonomi manusia ini telah pun dijalankan oleh sebahagian daripada kami kami menyokong penuh komitmen yang amat berhormat melawan rasuah penyelewengan dan penyalahgunaan kuasa habis-habisan di kalangan ahli politik, ahli korporat dan kaki tangan perkhidmatan awam dengan menggerakkan agenda reformasi tata kelola pemerintahan baik. Malah kami bersedia menyumbang buah fikiran dan tenaga untuk memupuk etika kerja kaki tangan awam yang sihat berasaskan khidmat sebagai ibadah dan amanah bagi menghasilkan perkhidmatan awam yang cemerlang, profesional Tepat sifar rasuah dan bagi membina semula keyakinan rakyat terhadap perkhidmatan awam sebagai amarah negara dan agama. Kami amat melalukan komitmen yang amat berhormat untuk mempertahankan bahasa Melayu, agama Islam sebagai agama rasmi negara, kedudukan Raja-Raja Melayu dan hak keistimewaan kaum Melayu tanpa meminggirkan hak kaum lain seperti yang termaktub di dalam perlembagaan. Kami bersedia menyumbang buah fikiran dan tenaga kepada usaha yang berhormat memartabatkan bahasa Melayu. Bukan hanya sebagai bahasa rasmi, tetapi juga sebagai bahasa pengantar di semua peringkat pendidikan dan sebagai bahasa ilmu di universiti awam, terutama dalam bidang sains dan teknologi. Dengan pemartaban bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu ini, melalui contohnya penggalakan penulisan buku dan makalah ilmiah dalam bahasa Melayu sebagai syarat naik pangkat profesor yang amat berhormat akan dikenang sebagai pembina korpus ilmu dalam <coughs> ilmu baru dalam bahasa Melayu yang akan menjadi wahana tamadun Melayu masa depan. Kami juga mencadangkan penggalakan penggunaan bahasa yang lebih beradab melalui pemakasan sastra dalam pendidikan akan kami bimbang laras bahasa Melayu tak beradab dan buruk yang digunakan oleh golongan milenial dalam media sosial seperti WhatsApp dan TikTok akan mencorak bahasa Melayu masa depan. Naratif Melayu Islam yang melampau dalam media sosial yang memecah belahkan umat Islam dan rakyat Malaysia ketika kempen PRU15 yang lalu perlu digantikan dengan naratif Islam wasatiyah yang sederhana, adil dan saksama untuk semua rakyat. Kami bersedia tampil memberi sumbangan dan buah fikiran, uh, buah fikiran dan tenaga bagi menolak naratif Melayu Islam melampau itu dengan membawa naratif Islam wasatiyah atau sederhana sebagai rahmatan lil alamin yang dapat membina semula negara bangsa yang lebih inklusif, adil dan saksama untuk semua rakyat pelbagai bangsa dan agama. Untuk mencapai hasrat ini, kami bersedia menganjurkan sesi penglibatan pihak berkepentingan seperti mahasiswa dan belia untuk membicarakan naratif Islam Melayu yang lebih inklusif dan adil dan sederhana dari semua aspek uh, politik, sosial, ekonomi dan uh, kemampanan alam sekitar. Kami menyambut saranan yang amat berhormat memperkasakan budaya ilmu dengan menyemarakkan lagi program keilmuan di universiti seperti program pengislaman dan pemberi bumian ilmu seperti yang telah dilakukan oleh ahli-ahli Akademi Sains Islam Malaysia iaitu ASASI dan juga penerukaan ilmu baru dalam semua bidang termasuk sains dan teknologi oleh para ilmuwan di universiti. Bagi mengubah naratif Melayu Islam yang melampau dan membendung budaya rasuah dalam perkhidmatan awam dan di kalangan elit politik dan korporat dan untuk melahirkan masyarakat madani serta untuk menghadapi zaman pasca normal, sistem pendidikan negara perlulah direformasikan segera. Untuk memupuk kasih sayang dan hormat di antara warga, pelbagai kaum dan agama dan memupuk semangat keserakanan dan kesetiakawan, kesetiakawanan Pendidikan di peringkat rendah hendaklah disatukan menjadi satu aliran pendidikan kebangsaan menggunakan bahasa kebangsaan iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan universiti yang berteraskan fakulti mengikut disiplin memang benar tidak berupaya menghadapi caparan zaman pasca normal yang rumit, memerlukan kepahaman merentas disiplin multidisiplin dan disiplin. universiti telah wujudkan kebaikan universiti telah wujudkan pusat-pusat penyelidikan akademi dan institut yang uh, dalam ruang tumpuan penyelidikan tentu yang memerlukan pendekatan merentas disiplin, multidisiplin dan antara disiplin. Maksudnya di institut penyelidikan telah dilaksanakan penyelidikan yang merupakan antara disiplin, multidisiplin dan uh, interdisiplin. Cuma yang belum lagi dibuat ialah pendidikan di peringkat fakulti. Ya, terutama pendidikan uh, proses wazah yang masih uh, yang masih terhad pada struktur fakulti yang sedia ada walaupun ada beberapa uh, ada beberapa usaha untuk uh, uh, masukkan juga uh, subjek daripada fakulti lain ya tapi masih di peringkat yang agak uh, belum uh, matang lagi pendidikan di universiti telah berubah untuk melahirkan graduan yang berfikiran kritikal ya memang uh, para profesor telah berusaha ya sampai sekarang untuk melahirkan graduan yang berfikiran kritikal cipta dan sebagainya ya tapi nampaknya hasil uh, ataupun graduan yang yang keluar tu tak tak berapa mahir dan tak uh, dan sebagainya ya jadi mungkin Uh, perlu diperbaiki lagi ya supaya uh, pendidikan di universiti itu lebih uh, sesuai uh, untuk uh, untuk uh, zaman pasca Nobel ya. Kami bersedia untuk menyumbang fikiran dan tenaga untuk melakukan reformasi pendidikan di semua peringkat secara menyuruh untuk melahirkan graduan yang mampu menghadapi dunia pasca Nobel. Akhir kata kami berharap sumbangan sebersederhana kami ini sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban kepimpinan yang amat berhormat dan para menteri kabinet. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Dr. Wan Ramli Wan Daud atas ucapan sebentar tadi. Seterusnya kita akan mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Prof Emeritus Dr Syarif Muhammad Zain, mantan Presiden Akademi Sains Islam Asasi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Warahmatullahi taala wabarakatuh, saudara pengurus majlis yang amat berhormat datuk Sri Anwar Ibrahim, um, perdana menteri kita yang baru setelah kita menunggu selama 24 tahun um, baru beberapa minggu ini saja kita merasakan uh, penungguan kita selama itu tidaklah uh, begitu sia-sia uh, Yang Berhormat Datuk Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail isteri Perdana Menteri Malaysia merangkap ahli parlimen bandar Tun Razak Yang Berhormat Puan Fadlina Sidik Menteri Pendidikan Malaysia yang baru tahniah um, ucapkan um, yang, beroh, yang berhormat Senator Dato' Setia Dr Haji Muhammad Naim bin Haji Mukta Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama um, tahniah saya ucapkan setawatan um, yang baru um, yang berbahagia Profesor Ridwan rekan saya um, para ilmuwan sekalian pertama sekali saya bagi pihak um, asasi Akademi Sains Islam Malaysia um, mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Yang Mabur Mat Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sudi mengundang kami untuk bersama uh, meraihkan dan menyatakan kesyukuran kita atas uh, perlantikan um, beliau um, sebagai Perdana Menteri Malaysia yang uh, kita tunggu-tunggu yang saya sebutkan tadi um, Tadi saya, ya, tadi kita telah disebut di, uh, beberapa perkara oleh rakan saya uh, Prof. Wan Ramli tentang uh, beberapa isu uh, pendidikan di sekolah dan juga di universiti. Saya uh, ingin meneruskan sedikit isu ini, uh, terutama yang relevan dengan kegiatan asasi selama ini iaitu dalam uh, pengisian um, masalah yang dihadapi oleh umat yang selalu disebut oleh uh, Profesor Nagib uh, sejak saya kenal beliau menerusi karya-karyanya dalam tahun 70-an dulu iaitu masalah utama kita ialah masalah ilmu <coughs> uh, Sehingga hari ini kita masih menghadapi masalah ini sebahagian besarnya kerana kita masih tidak menemui jalan yang memuaskan. Dan dalam hal ini saya melihat bahawa satu daripada masalah yang dipikul oleh para ilmuwan Um, ialah masalah um, mengiktiraf masalah pengiktirafan bahawa ilmu ini sebenarnya ialah uh, syarat dengan kebudayaan ilmu yang um, kita ajar kepada pelajar sama ada di sekolah atau di universiti lebih-lebih lagi sebenarnya uh, ilmu yang diimport atau ilmu yang kita tahu bukan tumbuh dalam dalam kebudayaan kita oleh kerana itu eh, sudah tentu eh, bagi mereka yang yang eh, agak kritis bagi serjana-serjana yang kritis eh, cuba mempersoalkan ilmu ini dan menyedari bahawa saya rasa semakin ramai menyedari bahawa satu daripada sebab kenapa kita melahirkan um, generasi demi generasi um, lulusan sekolah dan juga lulusan universiti um, masih mempunyai sikap um, yang kurang tepat tentang ilmu. Misalnya uh, sumber ilmu bagi kebanyakan pelajar Sekolah dan juga pelajar universiti sumber ilmu ini hanya sebenarnya daripada guru pada tanggapan mereka lah dan kalau di universiti penyara dan hierarki guru ini pun kalau nak dilihat lebih mendalam lagi bahawa kebanyakan pelajar akan menganggap bahawa ilmu yang um, dibawa oleh Uh, para uh, guru yang mengajar bidang pengajian Islam mengajar agama itulah ilmu yang paling tidak boleh dipersoalkan uh, malangnya ilmu bidang saya sendiri, bidang sains dan juga matematik pun pelajar menganggap mungkin lebih daripada itu, bahawa ilmu ini tidak sesungguhnya ilmu ini apa yang pencarah curahkan dan apa yang ditulis dalam buku-buku teks yang diperakukan itu sebenarnya sesungguhnya benar dan tidak ada sedikit pun kesalahannya <tuh> dan uh, tidak boleh dipersoalkan. Jadi ini saya anggap sebagai satu daripada uh, masalah ilmu yang kita hadapi. Dan uh, sepanjang kegiatan saya bersama dengan asasi sebagainya sebenarnya ialah me melihat ilmu ini um, dan cuba berkiat dalam bidang yang uh, kami sebut sebagai kritikan ilmu kritikan ilmu um, semua pencerah semua sarjana sebenarnya mengkritik ilmu um, tapi malangnya kritikannya hanya dalam um, apa nak istilah dia uh, dalam acuan yang yang ilmu itu terbina bukannya kritikan yang dibuat diperasaskan kepada acuan kita sendiri. Jadi ini menjadi satu daripada masalah ilmu yang kita hadapi keberanian sarjana untuk membawa ilmu dalam acuan lain membawa kepada acuan kita sendiri dan melihat sejauh mana kesesuaian ilmu itu dalam acuan yang baru. Apabila bercakap tentang acuan ini, um, ada tiga unsur yang besar yang selalu semakin dilupakan. Unsur yang pertamanya yang selalu yang yang pada saya wajib dan ini ditekankan oleh uh, semua penyelidik dalam dalam uh, asasi unsur acuan yang pertama ialah bahasa ilmu muncul dalam sesuatu bahasa dan kita tahu bahawa bahasa itu penuh dengan nilai dan membawa kebudayaan dalam bahasa berkenaan jadi sudah tentu ilmu dalam suatu dalam bahasa A akan membawa nilai-nilai dalam A dan masalah-masalah yang dihadapi oleh A jadi bahasa merupakan satu komponen acuan yang paling besar yang kedua sudah tentu um, percayaan, percayaan kita kepada uh, kosmologi kita, alam kita dan sebagainya. Dan ini berhubung dengan agama bagi orang yang beragama dan bagi orang yang tidak beragama mereka berpegang kepada sesuatu ideologi yang dipercayainya benar. Dan ilmu akan muncul. Um, berasaskan kepada ideologi berkenaan. Dan komponen yang ketiga yang yang penting sudah tentulah warisan ilmu kita. Dan ini pun amat-amat diabaikan. Warisan ilmu kita bagi kebanyakan sarjana kita dianggap tidak ada. Semua ilmu yang kita ada ini sama ada kita ambil daripada tamarin Islam atau dah tentu semua mengakui bahawa ilmunya kita ambil daripada tamadun Eropah. Jadi um, warisan ilmu kita ini uh, perlu digali <coughs> dan ini satu daripada kegiatan asasi uh, menggali ilmu warisan kita dan cuba mencari idea-idea yang boleh dimajukan. Jadi tiga ini menjadi komponen acuan. Jadi kritikan ilmu yang yang saya maksudkan atau asasi maksud itu ialah kritikan dalam acuan kita yang saya maksudkan tiga komponen tadi. Mungkin saya boleh beri satu contoh uh, yang saya anggap sudah pun uh, berjaya dan mungkin boleh uh, menjadi satu ilmu baru yang saya harap malam ini saya nak mengisuhkan kepada Menteri. Ini. Keuangan kita untuk dilaksanakan, um, iaitu isu uh, keuangan matematik keuangan atau perbankan. Uh, apabila uh, perbankan Islam di, di, diperkenalkan, ketua pengarah uh, uh, bank Islam pada masa itu, uh, Dr Halim. Uh, Pensyarah UKN juga pada masa itu menyatakan bahawa uh, kerana ramai yang yang tidak puas hati dengan dengan uh, perjalanan perbankan Islam ini Menyatakan bahawa uh, sudah tentu ayam disembelih boleh jadi lebih lebih mahal daripada ayam tak sembelih tapi kita orang Islam mesti beli ayam sembelih dia merujuk kepada uh, ada unsur-unsur ketidakadilan, unsur-unsur kezaliman lagi yang ada dalam perbankan Islam um, dan yang semakin lama semakin ha, ramai orang-orang uh, Islam kita sendiri mempersoalkan uh, perbankan Islam ini uh, kerana kezalimannya masih mengatasi daripada perbankan biasa, sehingga ada uh, mengatakan bahawa Bank Islam ini seolah seperti uh, Menyembelih babi <laughs> Maaf saya terpaksa menggunakan uh, Istilah itu Semua ini sebenarnya memberi Dorongan kepada kumpulan saya Untuk menyelidik uh, uh, Pengurusan Keuangan Islam ini uh, Didapati bahawa Ya kami dapati bahawa Masalah besar yang dihadapi oleh umat dalam soal perbankan Islam ini ialah masalah mendapat matematik baru <coughs> sebab bank Islam yang dikatakan bank Islam sekarang yang barunya, unsur barunya ialah niat bukan lagi uh, uh, pinjaman wang tapi niat untuk uh, jual beli dan sebagainya <coughs> bila dilaksanakan Matematik yang digunakan masih lagi matematik bunga. Istilah saya untuk interest matematik. <coughs> matematik bunga ini memang paling hebat, amat-amat hebat. Tapi rupa-rupanya kalau kita cuba fikirkan unsur yang penting dalam perbankan Islam ini ialah mudarabah. Adakah wujud uh, matematik mudarabah? Dan uh, kami dapati bahawa matematik mudarabah ini belum ada. Jadi kalau kita nak mengadakan uh, pengurusan perbankan Islam yang lebih adil, kita terpaksa menggunakan rumus baru yang berasaskan kepada matematik mudarabah. Dan matematik mudarabah ini sudah pun uh, kumpulan saya uh, berjaya mewujudkannya dan membuktikan bahawa memang mereka yang berurusan dengan Perbankan Islam menggunakan uh, matematik mutarabah ini kurang dizalimi berbanding dengan uh, uh, matematik bunga yang dipakai dalam perbankan Islam sekarang. Jadi uh, saya ingin mengusulkan kepada Yama Borman uh, supaya melihat uh, rumus baru ini dan Um, mungkin dipertimbangkan untuk dilaksanakan bagi menggantikan rumus perbankan yang ada sekarang yang di yang diamalkan yang turut diamalkan dalam uh, perbankan Islam um, rumus matematik baru ini kami dapati menggunakan acuan yang saya sebutkan tadi uh, bahasa Melayu menjadi sumber baru, nilai baru untuk dimasukkan dalam dalam matematik yang baru itu um, agama sudah tentulah sebab mutarabah ini memang datang daripada Islam baik yang kedua yang juga saya ingin uh, sebut di sini sepintas lalu kerana saya juga ingin mengesulkan supaya um, yang amat berhormat ber boleh uh, melihat uh, perkara ini iaitu tentang Dasar ekonomi ni, negara kita Masa mula-mula merdeka Kita selalu mengatakan uh, Dasar pembangunan Ekonomi pembangunan Menjadi sesuatu yang amat besar uh, Rupa-rupanya Teori pembangunan yang ada Dalam buku-buku dan diajar kepada pelajar Itu memang banyak masalah dia Walaupun dalam acuan Barat itu sendiri Acuan di tempat munculnya ilmu itu Kemudian bila dibawa teori pembangunan ini kepada acuan kita sudah tentu lebih banyak lagi uh, perkara yang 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 tidak bagus uh, dalam kemudian datang pula ekonomi ekonomi uh, kebajikan sudah tentu istilah welfare dengan kebajikan bila diterjemah kebajikan sudah berubah makna dia welfare dalam bahasa inggris berbeza daripada kebajikan dalam bahasa Melayu walaupun dalam kamus memanglah apa makna welfare itu kebajikan ini mencetus kepada uh, perkara baru teori baru tentang ekonomi kebajikan pun demikian tidak juga memuaskan uh, serjana barat dan kita pun ikut me dan uh, memperkenalkan ekonomi uh, keterlestarian ini istilah kumpulan kami itu Sustainability ini pun mungkin uh, diharap uh, yang amat berhormat uh, Anwar Ibrahim dapat mempopularkan istilah ini terlestarikan uh, Sustainable uh, dan ini pun uh, kalau dilihat makna Sustainable memang ekonomi Sustainability itu yang ada dalam sekarang ini memang sesuai dengan makna sustainable tapi kalau dibawa sustainable itu dalam istilah bahasa Melayu yang paling uh, dekatnya ialah lestari terlestari jadi kalau dia lihat istilah terlestari itu dah dapat memberikan idea baru apa makna ekonomi lestari terlestarikan yang lebih baik daripada uh, sustainable Ekonomi. Ini saya cakap dan nak tunjukkan bahawa bahasa itu mempunyai peranan yang amat besar dalam mengkritik ilmu dan membina teori yang baru. Dan itu pun tidak memuaskan uh, barat tentang sustainability keterlestarian ini atas sebab-sebab uh, kebudayaan mereka lah. Dan Uh, satu daripadanya kami dapati satu daripada sebab kenapa ini tidak berjaya ialah kerana uh, dalam teori kes, keterlestarian dalam acuan barat itu uh, perkara pentingnya ialah optimum <coughs> optimum melakukan sesuatu dengan keadaan yang optimum dan sudah menjadi perkataan kita tapi kita mengambil makna optimum itu dalam konteks bahasa Latin yang sudah pun dijadikan istilah ekonomi sedangkan optimum itu makna dia nya ialah terbaik the best bagi barat ialah optimum dan the best dari segi matematiknya dah dibuat modelnya apa makna sesuatu benda itu optimum ialah benda yang kita suka itu mengambil nilai yang paling tinggi atau paling rendah jadi konsep optimum itu perbuatan yang optimum tidak sesuai dengan acuan kita perbuatan terbaik bagi kita berbeza dengan perbuatan the best bagi barat jadi istilah optimum dibawa kepada acuan kita kita akan melihat bahawa takrif optimum dalam matematik yang dipakai dalam oleh ahli ekonomi dan semua sekali sekarang ini tidak sesuai dengan acuan kita yang yang lebih sesuainya ialah yang selalu kita laungkan tapi model matematiknya tidak ada apa dia um, uh... wusta wasatiyah semua benda kita kata buat benda secara sederhana itu istilah Malaysia lah kalau Indonesia tak boleh pakai sederhana buat benda secara moderat katanya pun tak apa-apa betul wusta wusta uh... Ini bukan mana moderate, bukan mana sederhana. <coughs> Tapi kita kena tengok makna wusta itu. Kenapa Islam memperakukan perbuatan yang terbaik ialah perbuatan wusta. Jadi ini mencetuskan bahasa ini telah mencetuskan konsep matematik, konsep sains yang baru bagi menggantikan optimum. Dan ini um, telah juga kami lakukan kumpulan kami lakukan dan sudah mencapai kejayaannya sedikit sebanyak dan um, yang terakhirnya sekarang ini ialah ekonomi kebahagiaan ekonomi kebahagiaan tidak lagi ekonomi pem, uh, pembangunan jauh sekali uh, pembangun uh, ekonomi keterlestarian sudah diabaikan ahli ekonomi mahu membina satu teori kebahagiaan ekonomi kebahagiaan happiness happiness pada bahasa inggris tidak sama dengan happiness dengan kebahagiaan ini buku uh, professor Said Nagib tentang happiness ini boleh membantu kita baik maaf saya pun dah itu catatan. Apa tapi saya nak sebut terakhirnya melihat warisan ilmu kita tentang isu kebahagiaan ini saya terjumpa dalam batu bersurat ber, uh, bertarikh abad ke-7 Masihi zaman Sriwijaya. Seorang raja telah mengadakan satu satu dasar uh, ekonomi negaranya yang diberi nama Su Bahagia. Dan ini pun saya nak syorkan kepada uh, ter, yang yang hormat mempopularkan istilah ekonomi su bahagia bukan bahagia nak terjemah pada bahasa Inggeris uh, Profesor, profesor Muhammad Haji Saleh mungkin boleh su bahagia uh, maknanya bahagia yang indah mana lebih tinggi lagi dan dalam batu pusara itu ada dinyatakan beberapa perkara yang tidak ada dalam konsep happiness uh, dalam penulisan ekonomi barat lah. yang ini um, suatu yang patut kita uh, popularkan bahawa sekarang kita mau membina uh, negara menuju kepada kesubahagiaan <laughs> kita mau membina ekonomi subahagia bukan ekonomi bahagia sajalah mana kita dah ke depan daripada yang sedang dibina di barat sekarang sedang dibina di barat sekarang ialah uh, economy of happiness. Jadi uh, itulah sedikit sebanyak yang ingin saya a uh, kongsi dengan uh, para ilmuan sekalian dan mengharapkan para ilmuan juga akan ikut sama dalam uh, pencarian atau pembinaan baru ilmu ini menerusi acuan kita sendiri ini kritik ilmu dan a uh, uh, membina ilmu menggunakan bahasa kita sendiri uh, yang boleh uh, ke depan daripada sarjana-sarjana uh, kita di seberang laut. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima, terima kasih kepada Yang Berbahagia Profesor Emeritus Dr. Syari Muhammad Zain atas ucapan yang telah disampaikan. Seterusnya kita akan mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Jadi majlis dengan penuh ta'zimnya ta menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala asyarakat al-anbiya Wa mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in um, tetamu-tamu yang muliakan termasuk Ziza, uh, Aziza, Fadlina, Dr. Manaim, Profesor Syarif, Syekh Razali, Nawawi, Waramli dan semua kawan ramai. Terima kasih kepada tuan dan ID yang batu um, menyelenggarakan majlis uh, malam ini. <coughs> dan siri-siri kita lakukan sama ada malam Jumaat atau malam Sabtu. Um, untuk uh, menyemarakkan uh, kedua-duanya soal uhuah dan uh, kesedaran Islam dan juga uh, pencerahan dari segi ilmu um, dengar tiga profesor kupas mendalam ini um, dapat pencerahan yang banyak juga uh, dan saya nak mulakan dengan rumusan daripada apa yang mereka ungkapkan. Um, pertama tentang kenyataan bahawa cabaran ilmu ni, yang semua bakar ada di sini. Dan ini, ini krisis ilmu juga. Itu berlarutan. Dulu kita bicara tentang Islamofobia. Itu dari apa yang dikupas oleh Edward Said Tentang Orientalism Sikap Prasangka Barat yang menebal Terhadap The Other Yang lain daripada Barat Ulama-ulama Alam silam termasuk Syekh Muhammad Ghazali dan tentunya Murid beliau Syekh Yusuf Al-Khardawi Itu bicara tentang uh, Pembenturan Idea bukan saja dengan Barat Tapi di kalangan muslim dengan itijahat atau tren yang bertentangan termasuk satu sudut yang dibicarakan oleh Kharadawi tentang fahaman yang dianggap melampau yang berpunca dari khawarij yang awal ataupun kerana tekanan dan kezaliman yang dialami oleh gerakan Islam termasuk di Mesir timbul sikap yang disebut Qutbiyun yang imma Islam wa imma jahiliyah itu mana Islam bagi mereka itu jelas sama ada pilih Islam atau pilih jahiliyah dia tidak ada kesamaran tetapi kita juga tahu dalam terutama dalam di kalangan rakan-rakan Nabi -rakan bahawa ada hujah balas ulasan oleh tokoh-tokoh seperti Hasan Hudaibi yang mengingatkan kita kan generasi kami yang muda dulu bahawa akhirnya dalam Islam ini pendekatan kita mesti memberikan pencerahan dakwah bil hikmah wal mauzathil hasanah wajadil billatihi ahsan maknanya sebagai doa pembawa berita yang baik penyampaian uh, ilmu dan risalah Dan bukan penghukum Jadi dia kata doa adalah khuda Walaupun itu berlaku di sekitar eh, Tahun 50-an, 60-an Di Mesir Tapi tempiasnya itu berterusan Kerana di sikap manusia Ada sosok keras Ada sosok sederhana Ada sosok lembut Atau permisif Yang juga dianggap keterlaluan Muhammad Nasir pernah kupas dalam rencana ringkas tentang permissiveness dari segi moral. Maknanya moral itu elastic, dia fleksibel, ikut zaman. Ini juga dikupas oleh saya ingat lagi kupasan Toshiko Izutsu. Bicara soal epistemologi tentang ada yang tetap, ada yang longgar. Dalam Islam itu tetap kukuh seperti gambar yang tidak boleh digoyang ada juga pinggirannya yang boleh berubah dalam pembangunannya itu kupasan pemikir Jepun, ini saya kupas nama-nama ini lebih Osman boleh bagi kuliah saya hanya bagi matannya syarahnya dia boleh bagi di istek maknanya kalau merumuskan jangan kita anggap ilmu melainkan yang dasar jelas dalam al-Quran hadis itu sebagai sesuatu yang tetap ini masalah kita dalam pendekatan ilmu ini. ya semua kita kata to quote uh, Ismail Faruqi malaise of the ummah ini ilmu ya kejahilan kedangkalan bukan dia kejahilan bukan dia ignorance tapi the shallowness dan dan dalam kupasan yang berulang kali saya sampaikan tentang bila Edward Said sanggah Samuel Huntington Huntington kata clash of civilizations itu sebenarnya mewakili sikap yang prasangka terhadap Islam jelas ya. bahawa dia kata di antara budaya dan tamadun bound to clash dan kerana sikap golongan Islam terutamanya Itu yang lain, terutama Islam itu memang akan, akan akhirnya berlaku pembenturan idea dan tentunya akhirnya menang Barat yang kemudian dikupas atau dirumuskan oleh student dia student kepada Huntington Francis Fukuyama sahabat saya yang menulis tentang End of History dan visi mananya akan kemenangan golongan liberal barat. Ini kritikan keras saya terhadap liberal barat walaupun saya dituduh sebagai liberal oleh puak yang dangkal dan jahil. Itu selingan yang tidak selalu kupas oleh profesor itu tulis saya. Ya, tapi Fukuyama untuk berlaku adil kepada dia tidak lagi mewakili pandangan yang sama ya. Uh, dia uh, dan juga sarjana sejarah Don Emerson serta Larry Diamond political scientist di Stanford University pernah undang saya uh, bicara di Stanford University dan mereka panelis untuk mengupas um, pidato saya dan dia tentunya tidak, tidak lagi mewakili sikap begitu, dia lebih uh, tolerant, pluralistik dan lebih melihat kepada kekuatan demokrasi, tetapi demokrasi yang accountable, dia kata democratic accountability kalau demokrasi saja tidak ada makna kalau tidak accountable um, demokrasi artinya elections, elections dengan penuh penipuan it's not accountable orang yang pegang kuasa, tapi dengan penyalahgunaan kuasa, dengan clientelism um, ciri feudalisme membeli orang, menjaga penyokong-penyokong dengan sokokkan itu katanya bukan democratic accountability itu Francis Kuma untuk pertahankan sikap dia berbeda daripada pandangan yang lama ini sudah serius sangat boring lah. saya lupa saya saya lupa saya sekarang berada tinggi saya lupa kadang Oh, dah dengar dasar negara dan perpaduan negara dan pemacuan ekonomi ini yang benda pula ni <SIL�T> baik itu satu surut ya, tentang macam My tadi untuk um, rumuskan pandangan Edward Said er, brilliant uh, né, political scientist uh, dan sejarawan uh, dia asal Palestin Christian, Palestinian Christian uh, yang yang mengupas rencana pendek yang selalu saya wajibun, saya selalu edar rencana itu bukan, dia dalam 8 halaman mungkin 8 surat uh, tentang clash of ignorance dia bila dia kata seakhirnya bukan ada clash tamadun yang dibicarakan itu bukan clash tamadun ini maknanya pembenturan atau pertembungan kejahilan orang yang menyatakan akan ada pertembungan itu dia jahil tentang Islam. Dan kadang-kadang cara orang Islam respon pun jahil terhadap Islam dan juga Barat. Jadi katanya yang berlaku ini adalah clash of ignorance. Ya, agak keras tetapi tepat. Kerana orang-orang yang kerja anti-barat, anti-liberal, anti-plural, dia pun jahil juga. Orang barat yang menyerang Islam ini sebagai kolot, sebagai jumut, dan uh, syariah tidak relevan pun jahil juga tidak tahu apa dia Islam selain daripada prasangka dia. Jadi cabaran bagi kita ialah pemikiran kritis tadi yang disebut oleh Syarie Waramli tadi. Pemikiran kritis tu mesti jadi sebahagian daripada tradisi ilmu kita. Hadirin dengar baik-baik. <laughs> ya, kerana aku tidak kita belajar ni ya hafalan Kemudian dengar apa yang guru sebut diterima bulat tanpa soal apa Ustaz sebut tentulah tidak soalang lah, sama sekali dan kalau Ustaz tu sebut tiga kali dia terus diangkat jadi ulama. Jadi ini yang disebut pemikiran yang tidak kritis dalam Islam tidak benar kalau kita tidak boleh pertikai semuanya dipertikai. Ya. Tetapi Guna akal, hukum akal untuk terima kenyataan. Orang tanya. dah tengok dalam dialog di antara sahabat. Lihat persoalan ini tanya kepada Rasulullah. Oleh orang, orang sama ada orang Arab biasa atau orang Badawi. Itu dengan hikmah wal ma'azatil hasanah wajadil billati ihsan dijawab dengan meyakinkan dan tidak semuanya dijawab dengan hukum dan syariat juga dihukum dijawab dengan hukum dan landasan akal seperti mana seorang Arab Badawi yang tanya tentang kebiasaan dia berzina dan minta Rasulullah faham cara jawabnya bukan kata ini haram ini hukumnya dah jadi berbeza daripada pendekatan sekarang tentang jawab jalur hukum saya tengok menteri agama tanggut. jadi saya tak Pasal dia dulu Hakim Mahkamah Syariah Jadi nak kita tak jawab tak jalan hukum Macam mana pula ni ha, nah, Inilah cabarannya bila Hakim Mahkamah Ketua Hakim Mahkamah Syariah Jadi Menteri Agama Peranan dia ada lain sikit nah, Bukan jalan hukum Nah, Saya kena peringatkan Menteri Agama dia, dia Sepanjang kerja dia hukum orang <tuk tangan> Tapi sebagai Menteri Agama <tuk tangan> Dia kena bagi pencerahan Baik Saudara sebut tentang Bank Islam Jangan lupa Di antara pemikir awal Baik Islam adalah Profesor Dr. Najatullah Siddiqui ya. Saya ingat lagi masa saya masih muda PKPIM lagi aku tak salah Belum habis Bila ke Aligar Dia Profesor Economics Saya student Dan dia mula bincang hal-hal idea-idea besar ni saya tak apa -apa faham tetapi kebuka. kemudian dia di antara yang paling kuat Muzarqaf dan lain-lain Omar lah. bersekali yang di Saudi itu mem mempertahankan konsep bank Islam. Saya di sini kuat mendukung sehingga sebilik tak kalah saya jadi Menteri Keuangan kali pertama. Jangan Menteri Keuangan kali dua saya memindahkan wang dana pemerintah bilion ringgit terus ke bank Islam dengan itu kedudukan bank Islam menjadi kukuh bukan kerana caruman bukan kerana dukungan umat ada tapi tentunya kenaikannya agak perlahan baik tetapi pada masa itu juga saya mula menegur itu jawapan yang almarhum untuk tahlim itu memang ramai kami tidak setuju. Bagi dia bank Islam ni macam ayam di semelih ada mahal sikit tak semelih murah tetapi oleh kerana ini halal mahal sikit bagi saya itu bukan harus jawapannya jawapannya bank Islam tu harus kompetitif makasidnya itu bukan hanya um, um, bencana ataupun kegiatan ekonomi tetapi menjamin soal keadilan masyarakat ini memang makasih dari segi ekonomi tidak dilihat ketika itu hanya dilihat purely dari segi hukum tidak lihat dari segi matlamat pertumbuhan ekonomi yang penting umpamanya masalah penyertaan rakyat per, aspek pertanian golongan miskin peranan wanita Zahid Zahada saya kena sebut ni dua kali ini tidak disebut. Jadi ada beberapa kelemahan dan saya seperti mana sudah tahu memang lama di Barakah Bank ya? dalam board, dalam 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 uh, accounts committee dan juga dalam board ya? lebih daripada 10 tahun. Ya? Dan dan saya lihat ini kelemahannya. Semuanya berlumba mau catat keuntungan. Tetapi bank Islam itu harus istimewa. Dia tak tak apa kalau untung dia tak sama dengan CIMB dan Maybank. Tetapi keadilannya, kesamarataan, pengagihan, kekayaan, itu dia istimewa. Itu ukurannya itu sudah berbeda kerana dia terikat dengan ukuran sistem konvensional. Jadi sebab itu Najatullah S.A.W. sebelum dia meninggal dunia beberapa tahun yang lalu, menulis satu kupasan, menegur dan mengkritik dan menyanggah. Ini yang saya kata yang tradisi kritikan dalam Islam ini. Dia di antara pengasas mempertahankan konsep Bank Islam. Dan dia juga mendengar kritikan dan menilai semula dan akhirnya menulis satu kritikan yang keras bahawa Bank Islam itu harus melakukan anjakan berdasarkan matlamat ekonomi Islam adil dan membawa kepada ke pengagihan kekayaan. Kalau tidak orang guna Bank Islam tetapi kesenjangan terus berlaku, melebar dan penyertaan dia tidak ada penyertaan participation daripada masyarakat terbanyak Harvard University satu tahun menganjurkan satu sidang semasa itu saya masih di mengajar di Georgetown sidang gabungan-gabungan bank Islam sedunia saya diminta bagi pandangan dan saya kupas tidak cara ilmiah macam mana telah tetapi saya kupas beberapa prinsip saya kata tak bolehkah kita tanya apakah um, ya asalkan jangan rugi untung tapi apakah dengan bank Islam itu kita jamin penyertaan rakyat yang lebih apakah dengan bank Islam itu golongan yang relatif miskin dan golongan berpendapatan rendah dan dengan sektor pertanian itu terjamin penyertaannya dalam sistem bank itu pada masa itu gambar-gambar ni fikir anu ni bicara soal yang kurang relevan dengan bank Islam. Saya rasa sebab tak ada yang respon. Tapi pada masa itu saya ikuti kerana saya dah mula uh, terlibat dalam uh, Barakah Bank. Itu sebagai sebagai contoh ya. Kemudian sekarang kita hidup dalam pasca normal tentang juga cabaran ilmu apa dia. Pasca normal itu kalau sudah baca madani ataupun dalam script. dia kompleks. Dulu kompleks, tapi tidak sekompleks sekarang. Kalau kita bicara soal umpamanya migration, dulu pun ada, tapi sekarang migration itu dia melibatkan sampai satu dunia, besar besaran. Dari Syria ke Itali, dari Algeria, jadi seluruh uh, pattern itu berubah, jadi kompleks ada spontaneous dilakukan serta mata serentak spontaneity kalau kita kata climate issue banjir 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 apa bukan saja kelantan tengganu itu slow. kemudian berlaku dalam sekaligus simultaneity simultaneous development. Itu dalam yang saya kupas panjang, saya jangan pergi intro supaya saya dah baca buku saya itu jelah. Baik. Jadi kalau ini yang kita hadapi, itu menuntut kita kembali kepada asas ilmu Islam daripada awal. Tidak pernah menekankan specialization awal hingga mengendepikan disiplin ilmu yang lain cabaran pasca normal itu menuntut kita kembali kepada konsep ilmu yang asal dalam Islam ya memang ada specialization tetapi tidak seperti mana dikupas oleh Ortega y Gasset pemikir Sepanyol yang terkenal itu dia tidak sampai jadi barbarism of specialization ya. maknanya sampai uh, dia jadi specialized pemikiran memori tidak tahu apa yang lain dia hmm, profesor kejuruteraan. Ini juruteraan Atau profesor matematik. Tapi tanya bahasa, itu bukan urusan saya. Bahasa ekonomi, lain lagi. Siapa nak pilih dan pilih raya, itu tak tahu. Apa hak, apa batil, apa bersih, apa rasuah, confused. Ini yang disebut oleh Ortega Gasset sebagai barbarism or specialization. Dia specialized tetapi barbaric, very silo pemikirannya. Islam prinsip kuliah yang dikupas oleh Daqib Al-Atas dengan begitu baik. Ini maknanya kembali kepada epistemologi. Sebab itu dalam triple IT, maknanya, tema kita dalam sejak 10 tahun yang lalu ini adalah kembali mengupas. Kerana tiap konsep, konsep atau perkataan itu, dia ada makna yang lebih mendalam. Daripada hanya istilah yang digunakan, kadang-kadang konteksnya berbeda. Jadi sebab itu umpamanya, dalam pasca normal itu, terutamanya Ini expertise uh, Tukul Azman Ini soal IT, digitalization, AI Cabaran-cabaran baru yang menyebabkan kita itu tewas Kalau kita tidak kuasai Sama ada kita itu bidangnya disiplinnya sastra Terima kasih banyak Penting saya sebut sastra. Dia tunggu yang no, tak sebut sastra lagi. Hey. Kemudian ataupun dalam matematik atau dalam ekonomi, ini dia jadi seolah-olah uh, macam-macam kuliah yang transend, merentas semua disiplin. Ini dia sama kuat dengan kuliah apa yang universiti, universiti Islam ni, eh? Wahyu walaupun wahyu takat nyata tapi maknanya dia mesti merentas kalau kita jahil dalam bidang teknologi digital dan AI maka kita tidak dapat menafatkan kekuatan ilmu yang merentas semua disiplin am I right tuan Azman ya yeah. Betul lepas ada kuliah pada dia tentang hal ini kemudian jadi bagi saya ini bagi saya cabaran ilmu kompleks simultaneous spontaneous full of contradictions. Tapi ini stuck realiti kita sekarang. Saya berdepan banyak okay, pun tutup dia sekarang ni macam mimpi. Gedungnya indah, Pak. Luar biasa. Dan sekarang ni ya. Pejabat dan rumah rasmi saya. Saya saya belum tahu lagi bilik-bilik banyak ni saya belum sampai sampai lagi agitu bila buat tunggu sultan Brunei saya kata binai pergi bilik mana nak jadi nak tunggu pengiring tunjuk jadi anak dia kesan kita tu saya si, tak duduk sini dia, dia tengok saya duduk cari tepat saya tak tahu belum habis tengok lagi baik tetapi cabaran siapa dan cabaran nyerialitinya ya yang disebut dulu peter drake tahun 80-an atau awal 10-an tulis new realities nak kalau kita baca buku itu New Realities itu ketika tujuh Sekarang dah jadi tujuh puluh Masih New Realities Sebab itu cabaran ilmu itu Serius Ekonomi man. Kenapa saya sebut Istilah masih kemampanan Sustainability Tapi maksudnya berbeda Dia bukan saja pertumbuhan Bukan saja Pelaburan asing Bukan saja kadar pengangguran Tapi keseluruhannya Bagaimana negara mungkin dikatakan mampan Kalau tidak diurus Iklimnya Dan krisis iklim Bagaimana dikatakan mampan Kalau mutu pahaman ilmu Dangkal Bagaimana kata sustainable Kalau anak-anak didatih, tidak dilatih Untuk memahami nilai Yang baik dan yang buruk Bagaimana yang mampan Kalau ekonomi itu Hanya memihak kepada satu kelompok Elit berkuasa yang kaya dan menyisihkan jumlah yang ramai. Jadi kemampanan kita itu konsep yang lebih luas daripada pengertian mampan yang asal. Jadi ini yang kita katakan cabaran ilmu dan yang diungkap dalam disiplin epistemologi. Jadi cabaran um, bagi saya akhirnya di sini sekarang ni apa dia kita berdepan dengan masalah yang kompleks simultaneous contradiction semua baik right. tapi kita kena bermula dengan sesuatu jadi saya ucap terima kasih jazakumullah khairan kathiran kerana mengulungkan pemikir sedia untuk bekerjasama, bukan sekarang sekarang ni beramai bekerjasama semua adik-beradik saya ramai sekarang sepupu dia ada dua pupu tiga pupu dia pernah kenal nenek saya semua macam-macam lah tak apa okay. tapi yang istimewa yang kumpulan 70 ni macam kawan-kawan lain ni ialah kesetiaan dia dulu dan memberikan dukungan dalam keadaan yang sukar dan itu dia tanda sahabat setia ini ialah masa kita susah tapi sekarang kita berkuasa apakah kita masih berdendam dengan golongan lama yang tidak mendukung, tak, tak, tak boleh begitu inilah yang dikatakan magnanimity mesti berlapang dada ha, tapi jangan lapang sehingga dia boleh tikam dengan keris jadi kita mesti berlapang dada eh, memaafkan, kerana itu tradisi ini bawa, ditunjuk oleh Nabi Muhammad SAW ya, tapi sebab itu saya, yang pertama saya kata apa kelemahan kita dalam konsep kenegaraan ini Kelemahan pertama ialah orang sudah rasa bosan, sinis, mencemohkan golongan elit, apalagi golongan elit politik. Yeah. Kerana apa? Kerana lima taqulu ma la taf'alun. Berbicara yang tidak mereka amalkan. Kerana berasuah menjadi budaya. Kerana Kejahilan dan kedangkalan Yang mereka sampaikan Dan Kerana itu Gunakan isu yang boleh Pertahankan Kuasa mereka mencari Dukungan dengan menggunakan Sentimen kaum agama Saya hargai Kerana Junjung kasih kepada tuanku Sultan Perak Raja Nazrin nampak memberikan suatu kenyataan yang keras untuk menyelamatkan negara ini menjamin masa depan yang lebih cemerlang mesti bertindak tegas terhadap golongan yang dianggap melampau bersama ada rezeki kau apatah lagi dari menghasut rezeki kau dan agama tetapi itu hanya satu bahagian bagi kita Umumnya orang mencemuhkan. Jadi apa daya saya untuk memimpin sekarang dengan sikap yang sinis begitu? Maka tugas utama adalah untuk memulihkan keyakinan. Memulihkan keyakinan bermakna ada orang kata kecil maka ada sedikit pengorbanan mana tolak gaji untuk memberikan signal bahawa tidak semua pemimpin politik itu Tamak haloba Mencari kekayaan Padahal yang lain semua Makan ada Rumah besar ada, dewan ada, kereta ada Pengawal ada, cukup lah Alam pun ada Jadi saya sanggup tolak Ada orang mencemohkan lah, ini soal kecil Tidak akan menyelesaikan ekonomi negara Tengok, Profesor Kangkung ni <laughs> Jadi walaupun Profesor-profesor yang cerdik ada Tapi jangan lupa ada Profesor Kangkung Masih ada lagi kekal tapi tak apa, saya tak jawab. Ha? Kemudian, so kereta. Apa salah? Tak ada masalah. Tak ada siapa nak, nak akan komplain kalau Perdana Menteri pakai kereta Mesudi yang mahal. Orang tak, tak jadi isu sangat. Tapi saya fikir, saya pun nak bagi signal. Kebetulan sempat kita batalkan. Maka kita batalkan. Maka tersangkutlah saya dengan proton. <laughs> Tapi proton yang panjang. <laughs> Dan masalahnya saya ini saya ni Dulu bila masa saya kat pilihan raya ingat saya pinjam BMW 7 Series yang B-E-M-I tu BME BEM1 kereta Datuk Sam salam. Jadi dia kata sekarang kalau pergi Kuala Lumpur mana semua orang kat tangan. <laughs> dia kata dia kata tak boleh pergi mana-mana tak sebab orang party, tengok BM1 1, hon hon hon. Ya. Uh, Kemudian saya pula daripada BM satu <laughs> ya, pinjam kita kita yang, yang mewah tu sekarang yang proton ok lah nak buat baik jadi berapa saya tolak saya nak bagi signal kau tahu kita nak suruh ni uh, polis dengan gaji yang polis 10 kali lebih rendah daripada saya nak suruh hormat saya dan kasih saya padahal dia kata sama saja nah, itu signal kita nak beri sebab tu dan saya arahkan menteri masuk pejabat jangan tukar apa pun kemudahan yang ada, guna yang ada. Nah, sebagai contoh, macam bila pejabat saya, pejabat Perdana Menteri itu ada ujung-ujung kapek itu pecah-pecah sikit, saya kata, tanpa cantik-cantik. Dengan, dengan anak dia, dia sampai okey Jadi maknanya, ya, mesej apa? Dia, dia kecil, sekarang sebagaimana lagi nak fikir, cari. Okey, kita ada rumah yang istana yang besar begini. Apa yang kita buat? Jadi saya kata, walaupun saya tak duduk di sini, maka tiap minggu kita buat majlis. majlis ilmu, majlis zikir. Ya. Jadi sekurang-kurangnya dia dah jadi hak orang awam masuk keluar. Ya. Jadi kita pergi tiap minggu ada majlis. <tuk> Dan tujuannya untuk memulihkan keyakinan. Baik. Pagi tadi saya ke Dewan Berdaraya. Dan saya kebetulan juga Menteri Persekutuan. Menteri Walaya Persekutuan ada jabatan ini saya kata Apa besar. Saya kata Bersihkan, indahkan Pelancongan, semua ekonomi Okey Tetapi mesti ikut prinsip Tata kelola Dan utama apa Saya nak di Kuala Lumpur ini Tempat gerai-gerai itu Diindahkan Jangan mula fikir gedung tinggi saja Mari Perdana Menteri ini, Twin Tower. Mari Perdana Menteri ini, apa X, apa lagi. Jadi, itu dia. Mari Perdana Menteri ini, saya, saya mulakan dengan gerai penjaja dan peniaga kecil itu mesti bersih dan cantik seluruh. Dan saya bagi tahu dia tiga bulan bagi report saya macam mana nak buat. Ya. Jangan bagi, jangan jawab tak boleh, wang tak ada, tempat tak ada. I don't accept that saya mau anses Jadi karena begitu, jadi dan jumlahnya besar, puluh ribu punya penjajah penjajahan. Buat yang bersih, yang baik. Yang kedua perumahan. Perumahan, perumahan. macam Sri Perlis sudah 40 tahun satu bilik, ya. Dan kita pacu pertumbuhan dan cakap soal gagah-gagah dengan gedung-gedung dengan kita boleh buat kota baru di Putrajaya. Tapi rakyat kita terutama yang miskin majoriti Melayu di uh, Bandar Tuzaq kawasan Azizah itu duduk dalam keadaan yang sangat taif dan melaukan. Jadi saya kata cari jalan. Apakah robohkan dan bangunkan yang baru? Apakah buang tak banyak sekarang ni kerajaan Tetapi keutamaan itulah. Sekau kita, kita semua bagi, bagi ucapan fiqh aulawiyat. Fi kawaluian apa kalau tidak kita kaitkan dengan masuk dalam konsep pertumbuhan ekonominya itu bagi saya itu yang maksud kemampanan that is precisely what we mean by sustainability sustainability for the people the common man and woman bukan sustainability for the prime minister dan his cabinet or his party itu penting kemudian tentunya kodonya soal rasuah Rasuah ini tak semestinya kita nampak dia ambil duit gitu gini. Tapi kaedah dia. Saya bagi contoh tebatan banjir. Berapa berapa tebatan banjir? Setuju setujulah di banjir. Kita minta 15 bilion. Okey, kena bagi approve. Tetapi cara buat macam mana? Negotiate tender. Rundingan terus. Berapa yang dia telah diluluskan? 13.8 bilion ringgit. Saya sampai bagi tahu belum award batal semua. Bila saya batal, barulah runding semula dengan syarikat-syarikat ini. Melalui selected tender proses. Nak tender terlalu lambat, mungkin ambil masa. Selected tender. Setakat ini, berapa saving daripada projek yang diluluskan? 1.8 bilion ringgit. Bayangkan satu pembelian ringgit kalau kita bagi untuk pekerja di bawah ni apa faedah dia boleh kita bagi beli rumah seorang satu boleh bagi jadi ini yang saya katakan apa makna tata tak kelola. Dia mengambil sedikit waktu tentunya. Masih orang sinis. Masih orang permainkan. Oh, terutama melalui sosial media. Orang yang ada wang. Boleh. Tetapi saya tidak. Saya tidak. Tak. Tak. Tidak. Ter, tidak tahu hal itu. Tanya Azizah tidur tetap lena. Hm. Kalau bangun sebab diganggu Azizah. Ataupun. Um, Perut. Baik. Itu dalam beberapa contoh lah. Yang lain saya serah. Dia ada menteri agama, buat. Menteri pendidikan, buat. Yang tak buat. Tak nah, tahulah jawapan dia. Baik. Jadi masing-masing kita. Dan kalau saya tahu dalam mesyuarat jemaah menteri, ini dua menteri ada. Saya bagi tahu. Walaupun sudah tahu tidak mudah ya. Eh. Ini bukan kerajaan, bukan parti Anwar tidak, Bukan satu parti ini Padu perpaduan, gabungan beberapa parti. Ya? Dan kadang yang bati yang dah berterlagah berpuluh tahun. Ini tidak mudah. Jangan fikir, oh ada dalam tiri No, it's challenging, it's tough. Saya pernah pernah ]Wow. pandangan saya pertama. Saya kata, ini pentadbiran baru. Saya mahu tata kelola mesti baik. Jangan belanja dan membazir dan maknanya tender mesti ada gaji setuju potong diorang 20% okay. staff jangan tabah daripada apa yang dibutuhkan minggu pertama jangan bagi kuliah jangan bagi arahan kepada pegawai minggu pertama duduk shut up tawaduk dengar laporan dengar taklimat. Faham kementerian masing-masing betul dulu. Dan kau boleh tanya lagi pakar-pakar di luar. Padangan. Kemudian setelah beberapa minggu barulah mula bertanya dan mula pertikai dan buat perubahan. Supaya hubungan kita dengan pejabat awam itu baik. Kerana pengalaman kita dulu ada yang pejabat awam rasa bimbang. Kerana dasar kita dan sebagainya. Saya tak ada bimbang soal lo, kita Siapa jadi tuduh Kalau Anwar naik Maka habis Melayu Anwar akan baik dengan Israel Dan LGBT akan disahkan Kepala otak dia Sorry, sorry. Saya lupa saya pernah nampri minta, minta maaf, Jangan, tolong kalau yang tip tu padam yang tu hmm. nah. Kadang-kadang Gagam sikit, but okay, okay. <laughs> sorry sorry kan sebab menggelak saya terlajar. kalau saya tekat saya terpaksa setiap kali remind aku berdua enam aku berdua enam masuk kepala pula tapi kalau lupa dia cakap macam tu <laughs> astagfirullahaladzim baik jadi ini yang saya sampaikan itu yang kita cuba buat ya. mengapa kita minta semua lantikan politik dihentikan di, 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 ya, di, diberhentikan di ya. tidak mestinya orang politik tidak boleh boleh tetapi sekurang-kurangnya kita bagi signal semua stop. Kemudian kita nilai satu persatu. Dan saya take time. Until today, no appointment. Pelantikan yang Velcro pun, Datuk Seri Zahid setuju, tarik balik. Ya. Sebab kita nak bagi signal. We are serious. Ya, beri keyakinan. Ya. Jadi kalau yang sementara itu, siapa nak apply, kita nak apply lah. <laughs> masuk file lah. Jadi itu yang sudah. Ya. Tapi Tentunya hal-hal lain yang yang belum kita sentuh banyak uh, pendidikan, research, uh, teknologi digital, uh, kemudian uh, procurement human policies. Uh, may Allah apa ni? Help us lah ya yeah, dan guide us. Memang satu cabaran yang sangat besar. Uh. Yeah. Hmm, t -t -t Tapi Alhamdulillah ya, kita telah lalui zaman yang berliku dan sengsara dan derita itu uh, jadi bila duduk ni memudahkan tanya Azizah saya bila jadi uh, Perdana Menteri tak terasa belum I have to be reminded that I'm the Prime Minister saya ingat macam biasa cuma kerja je lebih banyak kerja memang lebih di antaranya salah saya sebab saya ambil uh, menteri kewangan sekali ya yang too heavy. Tapi at least sementara ni saya nak tentukan orang kembali kepada landasan tegak dan tegak atas landasan yang betul kerana perubahan-perubahan itu akan mengambil masa dan mengambil kekuatan politik. Saya bersyukur Alhamdulillah kerana tim kita walaupun pelbagai disiplin dan parti dua-dua menteri yang boleh sebut dalam kabinet nampak tidak ada masalah langsung dalam soal-soal fundamental yang setegaskan. And this can be orang-orang sinikal -orang shocking, tapi tidak. Tidak ada dua timbalan Perdana Menteri, dan Menteri-Menteri, dan soal-soal ini nampak sepakat. Sebab itu, dalam undi percaya baru-baru ini, kita 148, which means 2 per 3 dukungan. Itu agak, Alhamdulillah, um, apa yang kata, Menakjubkan juga. Ya. Ya. Yeah. Dan sebab itu, umpamanya, Perikatan Nasional memilih untuk tidak mengundi kerana dia tahu kalau mengundi kita dapat 148 tapi dari segi konvensional dalam sistem parlimen jelas dia kalau usul kerajaan biasanya mereka akan ada voice vote, suara mengatakan tidak setuju lepas itu dia akan bangun, 15 orang akan bangun minta belah bagi maknanya undi tiap orang maknanya baru dapat jumlah sebenar dalam kes ini tidak ada suara yang kata tidak setuju. Usul ini dibawa oleh uh, TPM 2 Tuan Sri Fadilah daripada GPS menyokong anu itu tidak ada suara bantah dan tidak ada suara meminta belah bagi. Jadi kalau ikut convention parlimen itu diterima sebulat suara. Ya. Tapi ini politik, ini politik saya faham. ya. Tetapi ini memudahkan kita. Jadi maknanya mandat ada. Sebenarnya seperti mana saya sebut di parlimen, Peguam Negara tak setuju saya buat undi um, sokongan ni. Buat of confidence ni. Uh, menteri Yunus Undang, sebenarnya tidak setuju. Kemudian bila saya bincang dengan Agung, Agung dua kali dia tanya. Apa perlu? Jumlahnya dah cukup. Kalau dulu lain sekarang ni dah jelas, semua dapat menyatakan sokongan semua, saya kata ini bukan soal legal atau soal constitutional ini soal moral legitimacy saya nak jadi Perdana Menteri dengan orang tahu betul-betul memang ada dukungan, itu yang salah bukan, tapi banyak orang yang gunsing, even internationally pening, eh kadang kalah tak kalah sebab orang boleh beli dan sebagainya kerana tahu budaya kita hmm. tapi Alhamdulillah semua ada dan saya sekali lagi ucapkan jazakumullah khairan kathiran kepada semua Dan um, Raimi uh, dan ide-ide uh, akan tolong menjelaskan supaya kita dapat petak-petak dari segi uh, Dari segi tugas-tugas masing-masing untuk bagi pandangan dan usul ya. uh, Banyak yang harus kita lakukan, saya nak bagi mesin jelas soal martabatkan bahasa Awal seharian ada, apa -apa, bagaimana bahasa bagaimana tentang bagaimana kita nak meningkatkan syiar Islam, penghayatan Islam. Kita nak ekonomi sebagai fundamental. Ekonomi itu memang satu tumpuan khusus untuk saya. Dan saya tengok digital teknologi ini dan digitalisation ini satu perkara yang sangat penting terutama bagi masyarakat kita juga Melayu di desa kalau tidak kita bagi tumpuan dan saya minta badan, -badan Islam juga bagi satu tumpuan khas kesenjangan itu akan berlaku memang semua kajian walaupun 5G katanya akan me me melebar ke seluruh negara tapi tanpa suatu tumpuan khas eh, dari kerajaan dan masyarakat kesenjangan itu akan terus melebar. Ya, maknanya orang bandar ya elit akan lebih uh, mahir dengan pengetahuan yang lebih canggih ini dengan dan kurang daripada di desa. Itu semua cabaran-cabaran baru yang harus kita tangani. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Muhammad atas ucapan yang telah disampaikan. Uh, majlis akan diteruskan lagi yang terakhir uh, usia uh, dengan menjemput Profesor Dr. Muhammad Bianji Saleh untuk menyampaikan uh, puisi sebagai penutup acara kita pada malam ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bukan seorang pembaca puisi yang baik, bukan juga seorang penyair yang baik. Tapi oleh kerana saya makan percuma malam ni, maka saya naik juga dan cuba membaca. Itu satu. Satu lagi bila orang bukit mentajam jadi Perdana Menteri orang cerok tokun tak tidur satu bulan dah orang bukit mentajam tak tidur satu bulan juga dan saya ni mai dari bukit mentajam banyak kongsi ruang dengan surat Anwar ni dan kenal lama juga beliau pernah mengajar sikit di yayasan anda dulu tahun 70 lima, tujuh puluh tujuh begitu. Dan kami berkongsi beberapa ruang. Dan saya berdiri di sini sebagai seorang yang mula bangga dengan Malaysia bahawa kita ada Perdana Menteri dan juga warga negara yang ada harga diri yang lama kita sudah tinggalkan tanggalkan dan jualkan. Dan kita juga bangga melalui Surah Anwar sendiri dengan bahasa dan sastranya. Mengapa sastra? Sudah lama dibuang sastra dari tengah kehidupan orang Malaysia. Saya pengkaji sastra dan tahu sangat bahawa jiwa bangsa Malaysia jiwa bangsa Melayu, kadazan lain-lain ada pada sastranya. Di situlah ada sainsnya. Di situlah kepintaran uh, maritime-nya. Di situlah ada obat-obatannya dan di situ ada budi bahasanya. Dan inilah yang kita harus pelan-pelan bawa ke tengah kembali kerana tanpanya kita hanya Uh, pemain Komputer Atau tukang baiki komputer Ataupun uh, Pemain game saja Dan Sebagai seorang Yang datang dari sastra Inggeris Saya Seperti datang ke Sebuah taman yang sangat indah Iaitu Taman Sastra Melayu Yang tak kalah dengan Inggerisnya kita juga ada jenis kita kita juga ada pengguna bahasanya yang sangat luar biasa dan bahasa Melayu itu saya ingat yang paling indah di dunia pada perasaan saya yang diajar oleh orang Inggeris yang mengatakan hanya Inggeris is the best language in the world and none is better than that. Jadi jadi kami bangga bahawa saudara Anwar maaf ya saya dari dulu saya dok panggil saudara Anwar sekarang panggil datuk-datuk ni takut nanti lepas ingat kita cucu pula. <tosan> yeah. Kita bangga bahawa seorang pemikir menjadi Perdana Menteri kita. Lama kita malu dengan Perdana Menteri kita ni macam-macam ada macam-macam kesalahannya macam-macam uh, kelakuannya dan juga kita sangat bangga bahawa Saudara Anwar memikir tentang pendidikan yang sama rata yang mendalam dan juga mendunia kerana kita juga sebahagian. Dari dunia. Uh, sebelum ini, Surah Anwar banyak mencadangkan beberapa institusi, ya seperti ITBM, Institut Terjemahan Negara Malaysia, yang sekarang ni kehabisan wang. Bangsa yang tidak menterjemah ialah bangsa yang kecil. Bila Jepun ingin bangsa mereka besar pada tahun 20-an dihantar berpuluh orang orang muda untuk ke Perancis, ke Inggeris, ke Jerman dan lain-lain untuk mempelajari bahasa uh, bahasa Eropah itu. Dan bila mereka balik, mereka menterjemah. Karya terjemahan kita sangat kecil sekarang ini. Dan uh, 4-5 tahun ini hampir hampir tak ada kerana wangnya tidak ada baik kita baik kita kembali jadi bangsa yang besar bangsa yang tahu apa yang ditulis oleh Einstein dalam bahasa kita sendiri apa yang ditulis oleh Neruda dalam bahasa kita sendiri apa ditulis oleh Shakespeare dalam bahasa kita sendiri kerana dengan menggunakan bahasa kita dengan menterjemah kita memperbesarkan kita mencabar uh, uh, kebolehan bahasa kita. Jadi banyak sekali yang kita boleh dapat daripada Perdana menteri kita yang baru ini selain makan cuma begini ya. Uh, saya dipanggil begitu saja jadi saya tak sempat menyiapkan ucapan ataupun sajak yang patut saya baca tapi saya jumpa sebuah sajak ini yang bertajuk merdeka itu bebas yang cuba mengulas apa maknanya merdeka pada bangsa kita pada diri kita dan anak cucu kita di masa hadapan dari berbagai-bagai sudut. Jadi sajaknya berjudul Merdeka itu bebas. Merdeka itu bermaksud bebas. Bebas berdiri bersama pohon purba. Menegadah ke langit mendengar nyanyian awan dan ayun dahan. Menghirup wajah hijau cakrawala dan wangi nafasnya. Bebas berbaring, merendung sudur belantara dan bunga bersemi selepas hujan. Bebas memanjat gunung pagi dan mengikut renang ikan di ulu dan menyauk matahari di muka air. Merdeka itu bebas, bebas berjejak pada pasir dan tanah leluhur bebas berenang bersama penghuni karang dan menghormati keindahannya bebas bangun dengan ciap purba serta bau padi dan ubi di paya merdeka itu bebas bebas kembali ke teduh kampung atau terbang ke sempadan bangsa bangsa bebas berfikir dan bebas merasa bebas membesar dari kata dan bebas dari bendung kuku dan dompet peniaga dan banknya bebas menyanyi lagu sendiri menarik nasib di baris dendang dan lebur dalam irama cair syairnya bebas menyusun kata yang tumbuh dari tanah air maruah merdeka itu bebas bebas untuk bangga bahasa ibunda dalam lidah terpelat atau bunyi terasmi merdeka itu bebas bebas dari kemiskinan dan dari kekayaan yang ditebang dari hutan dan manusia yang tidak berdaya. Merdeka itu bebas berkata dengan hujah sendiri dan menyata pertimbangan diri meletus dengan gagasan yang datang dari gelegak hati merdeka itu bebas. Bebas untuk bekerja, menyempurna wujud diri dan tanah air. Merdeka itu bebas. Bebas berkayuh di sungai jernih, menambak tanjung dan membersih pantai, mengilir di sungai waktu hingga ke muara dan samudera merdeka itu bebas membina rumah maruah, melukis jiwa tercerah dengan warna sendiri. Bebas itu merdeka, bebas menghadapi cermin bangsa, berdiri di depan kacanya, menerima senyum atau derita wajah di dalamnya bebas duduk di pondok sawah di menara kota atau bukit yang memanjat ke langit bebas tumbuh bersama padi jagung jalan raya dan pelabuhan bebas itu bermaksud merdeka bebas dari dihena pezaan bebas dari lidah dan tangan kezaliman. Bebas bertanggungjawab terhadap pribadi kerana kita berdiri di tanah leluhur dan sejarahnya. Brunei dan Bukit Jambul 1 sampai 4 Ogos 2005. Terima kasih. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Profesor Dr. Muhammad B. Haji Saleh yang merupakan sastrawan negara atas kesudian untuk mendeklamasikan puisi sebentar tadi. Begitulah keindahan sastra dan bahasa yang dapat kita berdengarkan pada malam ini. Majlis seterusnya mengumumkan kebangkatan pergi yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia dan seterusnya penghargaan kepada yang berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang berhormat Puan Fadilina Sidik yang berhormat Senator Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim Haji Muhtar yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Dombi Osman yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Wan Ramli Wan Daud yang berbahagia Profesor Emerita Dr. Syahri Mazin Dif-dif kehormat para jemputan Datuk-Datuk dan Datin para Profesor para ilmuwan seluruh warga institusi pengajian tinggi dan hadirin hadirat sekalian atas kesudian untuk memeriahkan dan menjayakan program Majlis Ilmu Perdana Anwar Ibrahim bersama ahli akademik dan warga institusi pengajian tinggi pada malam ini sehingga kita berjumpa lagi pada acara yang akan datang kita tutup majlis kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan suratul as